Hai guys, aku Umar dan selamat datang ke channel Umar Rikana Game dan selamat tahun baru semua. Untuk tahun 2021 yang lepas, kita telah banyak disajikan dengan game-game yang menarik kat Nintendo Switch kan. So, untuk video kali ini, aku nak kongsikan 5 game yang paling terbaik bagi aku kat Nintendo Switch yang dirilis pada tahun 2021. Nombor 5, Pokemon Brilliant Diamond dan Shining Pearl. Pokemon BDSP ni adalah remake kepada Pokemon generation keempat, iaitu Pokemon Diamond dan Pearl yang telah dirilis pada tahun 2006 kat Nintendo DS. Sebagai faithful remake, kebanyakan gameplay dan story untuk game ni sama saja dengan game yang lama, dengan hanya menambahkan beberapa mekanik-mekanik moden seperti experiential, hyper training dan juga HM tidak lagi perlu kita ajar kat Pokemon dalam parti kita. Walaupun remake ni nampak sama saja dengan game yang lepas, tapi aku enjoy lah juga habiskan masa aku untuk mengalahkan champion Sinnoh yang sangat terkenal dengan begitu kuat, dan juga mini game yang disediakan kat Underground dapat menarik minat aku. Selain kita dapat tengok Pokemon liar berkeliaran kat Overworld kat Underground. Nombor 4, Monster Hunter Stories 2 Winds of Ruin. Walaupun game Monster Hunter Stories 2 hampir ditenggelami oleh partnernya sendiri, iaitu Monster Hunter Rise yang juga dirilis pada tahun 2021 kat Nintendo Switch, bagi aku Monster Hunter Story ni sangat berlainan kerana ia fokus kepada gameplay RPG style dan juga mengutamakan penceritaan kalau nak dibandingkan dengan Monster Hunter Rise. Apa yang aku rasa menarik dengan game ni adalah presentationnya. Game ni seolah-olah game Pokemon di mana kita mengumpul raksasa-raksasa untuk kita gunakan ketika berlawan, dan juga game ni menggunakan turn-based combat system. Tapi apa yang membezakan game ni dengan Pokemon ialah animasi-animasi yang menarik ketika berlawan. Selain hampir semua raksasa mempunyai animasi yang unik ketika menggunakan special move diorang, which is bagi aku jarang lah kita boleh nampak dalam game Pokemon benda-benda macam ni. Sebab game Pokemon ni biasanya guna animasi sama je kan. Jalan ceritanya juga agak menarik walaupun taklah berapa kompleks, tetapi presentation animasi setiap karakternya yang penuh dengan ragam-ragam tersendiri cukup untuk menarik minat aku untuk menyelami jalan cerita game ni. Nombor 3, Super Mario 3D World plus Bowser's Fury. Nintendo tidak pernah mengecewakan dengan game-game 3D Mario-nya yang telah mereka rilis sebelum-sebelum ni. Begitulah juga dengan game Super Mario 3D World plus Bowser's Fury ni. Apa yang peliknya, aku pernah je main game ni sebelum game ni diport kat Nintendo Switch, tapi aku masih lagi enjoy main game ni buat kali kedua kerana beberapa penambahbaikan yang Nintendo berikan, seperti meningkatkan kelajuan pergerakan setiap karakter dan kebolehan untuk bermain game ni secara multiplayer online. Bagi aku memang menambahbaikkan lagi rempah-rempah kepedasan yang kita dapat experience dari game ni. Apa yang special dengan port game ni ialah konten barunya, iaitu konten Bowser's Fury. Nintendo sekali lagi menunjukkan kreativiti mereka dalam menghasilkan high quality game design, di mana world Bowser's Fury ni merupakan open world yang dipenuhi dengan beberapa level dan platforming challenge yang boleh kita selesaikan mengikut kreativiti dan skill masing-masing. Non-linear design macam ni bagi aku amat penting dalam sesuatu video game, kerana memberi kebebasan kepada player untuk menyelesaikan challenge yang terdapat dalam game ni mengikut kemahuan player sendiri. Tapi malangnya konten Bowser's Fury ni pendek je. Setiap player mungkin dapat habiskan konten ni dalam masa 3 jam je, dan level-level platforming konten ni juga terlalu senang dan tak terlalu mencabar. Nombor 2, Metroid Dread. Kisah bittersweet aku dengan game Metroidvania ni memang ibarat kisah cinta tahap drama 7 petang kat TV3. Super Metroid merupakan game Metroid pertama yang aku main, tapi aku langsung tidak berminat dengan game Metroidvania ni sebab aku selalu clueless, tak tahu nak buat apa dan selalu sesat kat world yang biasanya non-linear. Tapi selepas aku menghabiskan game Hollow Knight pada awal tahun 2021 yang lepas, aku sedikit sebanyak berminat dan aku juga banyaklah menguasai gameplay Metroidvania ni, dan ini membuatkan aku terasa untuk mencuba game Metroid Dread selepas game ni first time di-announce kat E3 tahun lepas. Masa aku mula-mula main game Metroid Dread ni, aku terus berasa excited dengan game design game ni yang sangat high quality. Pergerakan Samus yang sangat fluid dan sensitif dalam game ni juga dapat lagi menambahkan keseronokan game ni. Memang sangat susah untuk kita sesat dalam world Metroid Dread ni, dan item-item yang tersorot juga tak adalah susah untuk kita temui. Design pergerakan dan juga combat pattern bagi setiap boss yang ada dalam game ni juga agak unik lah bagi aku, dan tidaklah terlalu susah untuk kita mengalahkan semua boss dalam game ni. Benda yang aku paling kagum untuk game ni ialah game design developernya, Mercury Steam, yang sangat pintar. Diorang dapat design satu game Metroidvania yang linear, tapi kita sebagai player langsung tak
perasan yang game ni sebenarnya linear gameplay. Korang yang main game ni pun mesti tak perasan kan yang game Metroid Dread ni actually sangatlah linear dan straightforward. Memang sangat berbeza dengan game design Metroidvania yang lain yang biasanya menggunakan non-linear gameplay. Okay guys, sebelum aku tunjukkan game nombor 1 aku untuk tahun 2021, aku nak tunjukkan jugalah beberapa game-game yang boleh dianggap terbaik menurut komuniti Malaysia yang dirilis pada tahun ni kat Nintendo Switch tapi aku tak sempat main. So game-game tersebut adalah okay guys, akhirnya game nombor 1 bagi aku yang paling terbaik kat Nintendo Switch pada tahun 2021 ialah drum roll sikit. Sekejap, tak payah drum roll lah, kita tunjuk je terus. Okay, gamenya adalah nombor 1, Monster Hunter Rise. Franchise Monster Hunter yang memang dah terkenal dari dulu lagi sudah pastilah dapat menduduki tangga pertama ni. Capcom kali ni memang menghasilkan satu karya yang betul-betul terbaik. Even untuk aku yang tak pernah bermain mana-mana game Monster Hunter sebelum ni, aku sangat kagum dengan gameplay Monster Hunter Rise ni. Walaupun Monster Hunter Rise ni adalah game Monster Hunter pertama aku, tapi aku terus minat dan tertarik dengan game ni. Dalam masa 2 minggu je, aku main lebih dari 1 jam. Performance game ni pula langsung tak ada cacat celanya dari segi frame rate. Walaupun game ni hanya didesain untuk konsol Nintendo Switch yang spek hardware-nya tak terlalu tinggi. Grafik realistik 3D yang dipakai dalam game ni juga bagi aku merupakan realistik 3D grafik yang paling lawa dalam semua game yang ada kat Nintendo Switch setakat ni. Kepelbagaian monster-monster dan weapon yang ada dalam game ni juga cukup untuk membanyakkan konten-konten yang boleh membuatkan setiap player engage dan tak berasa boring dengan game ni. Walaupun franchise Monster Hunter terkenal dengan gameplaynya yang agak susah, tapi untuk Monster Hunter Rise ni gameplaynya memang senang untuk kita pelajari, even untuk first timer macam aku ni. Selain feature terbaru dalam game ni seperti introduction kepada Palamute, iaitu anjing yang dapat kita bawa dan tunggang semasa memburu, dan juga mekanik wirebug yang membolehkan player bergayut seperti Spider-Man, memang membantu player untuk traverse dengan senang dalam lokal-lokal yang terdapat dalam Monster Hunter Rise ni. Server online multiplayer game ni juga agak stabil tanpa sebarang lag, sememangnya membuatkan multiplayer experience untuk game ni cukup berharga bagi setiap player yang bermain bersama kawan-kawan secara online. Okay guys, inilah top 5 game yang terbaik bagi aku yang dirilis pada tahun 2021. Macam mana dengan korang? Korang setuju tak dengan game-game yang aku senaraikan tadi? Kalau game terbaik bagi korang tak ada dalam senarai ni, jangan segan-segan, korang boleh je post kat komen kat bawah. Aku pun nak tahu apa game yang paling menarik bagi korang pada tahun 2021. Untuk tahun 2022 ni pula ada banyak lagi game yang menarik yang aku rasa excited untuk aku nak main kat Nintendo Switch aku. Untuk aku, game yang paling aku excited untuk main pada tahun 2022 ni kat Nintendo Switch bagi aku adalah On There by Metronomic.